Hi, Shamsuyuso. Yeah, Assalamualaikum semua. Sihat? Sebelum apa-apa, tanya soalan, saya nak ucapkan hi kepada orang rumah saya pergi salam. I love you. Okay, thanks soalan. Okay, selamat datang ke Meletup. Alright, thank you. Sihat ke? Alhamdulillah, sihat walafiat. Semakin ceria, semakin semangat berkobar-kobar. InsyaAllah, doa saya. Meletup ingin mengucapkan tanya untuk dua anugerah yang dapat pada malam FFM. Alhamdulillah, dua anugerah, best editing dan best sound. Apa perasaan? Perasaan saya sebenarnya lah, of course, bersyukur lah kan? Sebab seperti biasa, persaingan sengit antara pengarah terhebat Malaysia kan? Walaupun ada pengarah baru, tapi saya tak pernah pandang rendah pengarah baru. Sebab dulu pun saya pernah jadi pengarah baru kan? Saya pun pernah menang juga. Jadi saya boleh cakap, syukur Alhamdulillah kan, terima kasih kepada kedua ibu bapa saya, kepada isteri saya, kepada sokongan, kawan-kawan semua. So tak tahu nak hilang kata lah, so syukur sangat. Dan kepada anugerah dan juga untuk peminat filem Kek Angin Seru. Dah dapat anugerah ni, apakah target ataupun goal seterusnya untuk Shamsul Yusof? Okey, target saya seterusnya okay, saya cerita planning saya lah kan. Okey, selepas ni saya akan mengarahkan filem. Sebab saya dah buat filem action kan, so maybe saya relax sekejap buat filem action. Saya akan kembali mengarah filem horror saya, filem kedua horror saya yang bertitle Munafik. InsyaAllah akan berada di Pawagam pada 2015, penghujung 2015. Dan sebab sebelum ni saya pernah buat Kurafat dan Alhamdulillah dapat feedback yang baik kan, daripada peminat filem Melayu. Mereka cakap one of the best horror movie kan. Jadi maybe it's about time saya comeback dengan filem horror. Selepas itu saya akan buat Tai Long, insyaAllah akan keluar pada 2016. Jadi doakan. Tapi orang macam mana pun, saya memang teringin juga nak direct selain daripada filem orang kata filem biasa lah, filem Melayu mesti filem horror, filem gangsterism kan. Sebenarnya kalau itu kan, jujurnya saya teringin sangat nak buat cerita macam Forrest Gump kan, A Beautiful Mind, Curious Case of Benjamin Button kan. Jadi teringin apa tu, genre drama heavy kan, focus more on acting kan. Macam tu juga, bukan hanya saya nak direct je, malah saya pun nak berlakon sekali kan. Jadi doakanlah insyaAllah. Sebab saya percaya kejayaan atau kualiti sesuatu filem tu bukan hanya terletak pada orang kata action je kan. Maksudnya lakonan itu pun berharga juga, tapi bukan dengan duit lah, itulah seni kan. Apakah genre since Shamsul Yusof dah terangkan pasal apa contoh-contoh cerita genre macam Forrest Gump, Beautiful Mind kan? Apakah genre filem tu kalau yang Shamsul film nak sangat buat tu? Dokudrama lah. Dokudrama. Documentary drama kan? Dokudrama kan? Based on true stories kan? Macam pernah ada cerita Ali, based on true story pasal Muhammad Ali kan? Maybe sebab time kita boleh buat pasal Muhammad Ali ke kan? Siapakah pelakon yang Shamsul Yusof ingin bekerjasama buat masa sekarang? Datuk Yusof Aslam. Okay, Malaysia kan? Of course, seperti semua orang tahu kan, dalam Kek Angin Seru 2 sebelum ni banyak film saya bekerjasama dengan pelakon-pelakon muda kan. Jadi dalam Kek Angin Seru 2 memang sedar lah saya ambil abang Datuk Rosham Noor, pelakon Batak Tai Long. Jadi kat situ saya realise lah yang something, selain saya mengarahkan aktor yang berpengalaman ini, saya dalam mengarah tu saya banyak belajar kan. Jadi kemungkinan selama ini saya teringin juga nak bekerjasama dengan pelakon-pelakon yang kata dah menang anugerah, maksudnya yang terbaik lah, seperti Eman Manan, Abang Faizal Hussein kan, orang-orang yang pelakon-pelakon senior yang terbaik kita ni. Maybe saya pun bukan muda sangat, saya pun dah umur 30 tahun, maybe sebab time saya bekerjasama dengan mereka-mereka ni lah. Saya cakap tadi, Eman Manan, Faizal Hussein, setakat ni itu yang terlintas. Kemungkinan saya akan ambil diorang dalam filem Tai Long, insyaAllah. Ada tak satu perkara ataupun habit yang orang tak tahu tentang Shamsul Yusof? Mana boleh begitu? habit saya? Alamak, saya punya bad habit lah eh. Saya punya bad habit, saya suka get buku lah. Kalau tengok wayang ke kan, atau tengok movie lah, kisah kat rumah ke, kat cinema kan lah. Sampai, ya dulu tak ada rumah, sekarang ada rumah. So sekarang kalau tangan saya nak pergi, bini tadi tak bagi kan. So itu, memang bad habit. Jangan ikut, tak bagus. Okay, hai, Assalamualaikum. Ucapan saya untuk peminat saya ataupun penyokong kerjaya saya selama ni. Saya pun nak cakap terima kasih banyak-banyak. Tak ada kata yang saya nak luahkan. Saya betul harap anda terus menyokong kerjaya saya. Bukan saya seorang lah kan, semua pengkarya seni kan, sokong juga industri filem Malaysia. Tapi saya faham kan, anda mahukan filem yang baik. So, mana-mana filem yang anda rasa best, support.
tengok kan. Terima kasih banyak. Kalau anda semua tak ada, tak menonton filem Melayu, siapalah saya, siapalah artis-artis semua ni kan. So kami akan buat yang terbaik untuk anda. Anda support filem-filem ataupun lagu ke apa yang berkualiti. Jadi teruskan support.